Tara. Wait. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wait. Siapa nampak ada muka? Siapa nampak ada muka kat sini? Siapa nampak ada muka, wait? Okay? Lagi? Lagi? Jikalau kau benar-benar ada di situ, kau wujudkan lagi. Lagi? Lagi kau? Perlihatkan lagi. Perlihatkan lagi. Tinggi geng, tingkap ni. Tinggi tingkap ni. Okay. Tinggi geng. Tinggi. Kalau korang boleh lihat guys, tinggi geng. Woi. Benda tu terapung siap. Okay. Okay. Assalamualaikum. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ya rijalul ghaib, ya ma'asyaral jin. Hadirkan dan perlihatkan diri kau. Subhanallah. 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 Lagi. Subhanallah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aynama takun yati bikum Allah jami'an. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Subhanallah, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allahu Akbar! Wah, subhanallah! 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 Nyawa. Apa tu? Okay. Assalamualaikum. Lagi kau. Lagi. Astaghfirullah. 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 Wah. Subhanallah. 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 Apa benda tu lah? Hei. Sara? Hei. Macam ada orang duduk atas lah. Kan? Macam ada orang duduk atas ni ya.
Assalamualaikum. Atas ni okey sikit. Adib. Apa tu? Adakah itu kakak cantik? Benda tu. Tengok tak? Kau nampak? Nampak? Yang berumur. Nampak-nampak. Korang tengok tak, geng? Macam tepi pokok tu ada benda putih. Tinggi tau pokok tu. Sebab itu turun bukit, geng. Kita atas bukit ni. Tengok, geng. Ada benda putih. Dah, Miss B. Keluar masuk balik. Lebu. Baik. Kau lah ini, kau sudah mandi wajib. Lama suruh kau tidak parah. Aku hari-hari mandi wajib, bu. Hah? Tapi yang pelik apa benda, putih ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geng, aku stay camp, geng. Aku stay camp, aku tak ahli camp. Kalau benar ini rezeki kau. Kalau benar itu kau. Woi, wash. Hilang, boy. Hilang, woi. Hilang. Wush. Bu, betul lah, bu. Boy. Ha? Boy. Wush. Wush. Terbang, woi. Allahu Akbar. Subhanallah. Terbang. Woi. Boy. Ha? Boy. Push. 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 Terbang. Allahu Akbar. Subhanallah. Terbang. Woi. Allahu Akbar. Bu. Allahu Akbar. Bu, apa kau buat ni, bu? Aku membuka laluan untuk kalian. Allahu Akbar. Apapun sosok kalian. Apapun wajah kalian. Allahu Akbar. Subhanallah. Siapa kau? Allahu Akbar. Hei! Apa tu, hei? Subhanallah. Woi. Subhanallah. Wash! Bu, dia bawa angin, bu. Salam. Allahu Akbar. Bu. Allahu Akbar. Bu, apa kau buat ni, bu? Aku membuka laluan untuk kalian. Allahu Akbar. Apapun sosok kalian. Apapun wajah kalian. Allahu Akbar. Subhanallah. Siapa kau? Allahu Akbar. Hei! Apa tu, hei? Subhanallah. Woi. Subhanallah. Wash! Bu, dia bawa angin, bu. Salam. Syaitan. Atau apa-apa saja sosok yang berada di sini. Subhanallah. Allahu Akbar. Depan asap nampak, boy. Nampaknya, geng. Aku dah terangkan sangat lampu aku ni. Seperti macam ada kabus.
Macam ada benda hitam tadi ni. Macam ada benda hitam tadi. Macam ada benda hitam. Wahai sejapang japai si dada bidang. Ya bada, si ya badi, ya maiti, ya baitinu. Ya bada, ya badi, ya maiti. Mantra aku. Ya batinu. Wahai sejapang japai si dada bidang. Si renek gigi, si janggal panjang, si liuk limbai. Di gerbang rambut. Dekat, apa nama? Wujudkan diri kalian. Dekat. Dengarkan suara-suara kalian. Ya bada, ya badi, ya mayit. Allah, takbirulazim, subhanallah. Subhanallah. Ya bada, ya badi, ya mayiti, ya batinu. Ya bada, ya badi, ya mayiti, ya batinu. Ya bada, ya badi, ya mayiti, ya batinu. Wish. Eh, panglima. Ha? Panglima babi. Apa dia? Panglima bodoh. Panglima apa? Ha? Panglima. Panglima mana? Aku dengar suara tu, aku kelang kabut dah. Aku dengar suara tu, aku kelang kabut dah. Astaghfirullahalazim. Kau zahirkan. Subhanallah. Bu, dia betul, bu. Woy! Subhanallah. Subhanallah. Astaga. Woi, tinggi woi. Astaga. Subhanallah. Subhanallah. Woi. Astaghfirullahalazim. Kau zahirkan. Subhanallah. Bu, dia betul, bu. Woy! Subhanallah. Subhanallah. Astaga. Woi, tinggi woi. Astaga. Subhanallah. Subhanallah. Woi. Ya bada. Boy. Ya badi. Boy, tanganku boy. Ya bada, ya badi. Tanganku boy. Ih, basah boy. Tanganku boy. Allahu Akbar. Ge, apa kau baca mantra ni? Jangan geng. Sampai merosakkan tubuh badan. Basap wih, basap wih. Geng, basap tangan lah bu. Bu, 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 bu. Wih, basap wih. Basap wih badannya. Basap wih, tangan dia wih. Wih, dah, jangan terlampau wih. Jangan terlampau baca wih. Bu. Kau mau tahu aku mau baca apa? Jangan baca sangat, bu. Kami. Ha! Rasengan. Bye. Orang macam ini. Wai si Japang Japai si dada bidang. Allah Akbar. Si Rene Gigi si janggal panjang si liuk limbai. Geng. Subhanallah. Subhanallah. Kau tenang, boy. Bu. Di depan kita betul-betul, bu. Sarenggan. Bu. Kami. Woi, dia ada di depan kita nih, woi. Kau nak sarenggan dia buat apa? Balik. Satu. Balik. Dua. Tiga. Empat. Dengarkan. Lima. Dengar. Enam. Isar hilang. Isar. Wei. Kau relax. Aku kena. Dia hilang, bu. Woi. Orang macam ini. Wai si Japang Japai si dada bidang. Allah Akbar. Si Rene Gigi si janggal panjang si liuk limbai. Geng. Subhanallah. Kau tenang, boy. Bu. Di depan kita betul-betul, bu. Sarenggan. Bu. Kami. Woi, dia ada di depan kita nih, woi. Kau nak sarenggan dia buat apa? Balik. Satu. Balik. Dua. Tiga. Empat. Dengarkan. Lima. Dengar. Enam. Isar hilang. Isar. Wei. Kau relax. Aku kena. Dia hilang, bu. Apa ni, bu? Uish. Dia macam makan ni. Allahu Akbar. Bu.
Woi, apa tu, woi? Wash! Wash! Woi, woi! Wash! Woi, woi, woi! Woi! Allah Akbar! Wash! Abri, ibu! Wash! Dia mak... Woi, macam makan ni! Allah Akbar! Bu! Woi, apa tu, woi? Wash! Wash! Woi, woi! Wash! Woi, woi, woi! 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 Allah Akbar! Wah! Wash! Woi, woi, woi! Allah! Allah Akbar! Subhanallah! Wash! Laluan dia kecil. Siapa? Woi, apa tu, woi? Allah Akbar! Laluan dia semakin mengecil. Wash! Tu agak sikit bahaya. Wush! Tak baik, eh? Ya? Bu! Woi, jelas woi. Woi, woi, woi. Allah. Allahu Akbar, subhanallah. Wash. Laluan dia kecil. Siapa? Bahaya ni. Woi, apa tu woi? Allahu Akbar. Laluan dia semakin mengecil. Wash. Tu agak sikit bahaya. Wush. Tak baik, eh? Ya? Bu! Woi, jelas woi. Benda tu. Benda hitam ni. Allah Akbar. Boy, makin dekat boy. Siapa kau? Allah Akbar. Boy, makin dekat. Okay. Allah Akbar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wesh. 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 Boy. Yang ini aku tak boleh lawan. Yang ini aku tak boleh lawan. Yang ini aku tak boleh lawan. Aku sekarang ni kat kepala ni terfikir. Siapa tengok tadi? Apa yang wanted nampak petang tengah maghrib tadi? Benda hitam weh. Tolong vote geng, tolong vote geng. Tolong vote. Allah Akbar, Allah Akbar. Dia tunggu lagi boy. Kau tengok dia tunggu. Besar hitam weh. Boy, kau tengok dia tunggu. Mana? Panglima. Orang tempik kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Telefon aku telefon murah dah geng pakai ni. Woi. Tapi nampak. Tengok tengok tengok. Woi. Woi. Subhanallah. Woi, nampak. Aku nampak bu. Woi, aku. Boleh. Ada apa siapa ni? Oh, lari ada. Bismillahirrahmanirrahim. Cukuplah kau berada di tempatmu. Innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim. Siapa tengok tadi? Janganlah kau ikut aku sehingga balik. La haula wa la quwwata illa billah. Tahan nafas boy. Subhanallah. Gondoro besar. Kenapa bergerak depan tu? Suluh dengan cahaya yang terang. Dia tak terlihat. Allah semoga dilindungi oleh Allah SWT. Amin. Thank you. Boy! Ha? Ada boy! Boy! Ha? Suruh balik! Ha? Suruh balik! Mana? Suruh balik! Ha? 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 Woi! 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 Alah si bodoh ni datang dah kick kan. Weh, siapa si? Siapa si bodoh? Kau kau main dadu di roomku. Aku tutup ah geng. Kap. Apa benda depan tu apa benda? Weh, benda hitam tu apa weh? Balik kau. Benda kau jangan lagi apa? Nak kacau kami. Benda tengah-tengah tu apa weh? Siapa weh? Mak kau. Paham tak? Aku nak terangkan. Bukannya aku pembaris. Nak terangkan. Jadi siapa yang tak faham, boleh bagi faham. Apa yang aku tahu, aku bagi tahu. Kalau aku tak tahu, aku tak cakap, aku tak tahu. Allahu Akbar. Siapa kau? Hah? Chill dah. Chill lah ni. Mana dah aku? Gelabah. Aduh. Ya Allah, kau baru kenal aku ke ni? Kau baru kenal aku ni. Tak apa bro. Nanti lama-lama kau tahulah aku macam mana.
Siapa kau? Apa benda ni? Atas tu. Wuh! Siapa kau? Tu hitam tu. Weh besar weh dia. So, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim kullu nafsin dha'iqatul maut. La hawla wala quwwata illa billah. Weh aku tak confident nak pergi weh. Tak confident ni. Aku tak confident nak pergi weh. Makin jauh ni. Makin jauh weh. Aku kena batal. Tak boleh jauh sangat ni. Aku dah tak confident lah. Kita belum prepare pesan. Undur dulu. Kita belum prepare.